Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat, mari sama-sama kita mulakan pertemuan kita pada malam ini dengan nama Allah, dengan harapan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita dan merahmati kita sepanjang kita bersama-sama pada malam ini, insyaallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilman nafi'ah, ya Allah, tambahkan kepada kami ilmu yang memberi manfaat kepada kehidupan kami, kepada hubungan kami dengan Allah Subhanahu wa taala dunia dan akhirat. Warzuqna fahman wasi'ah, rezekikan kepada kami kepahaman yang luas tentang agamamu. Allahumma ja'alna min ulama'il 'amilin, jadikan kami hamba-hambamu yang beramal dengan ilmu yang kami pelajari. Allahumma ja'alna minal mukhlasin, ya Allah, jadikan kami hamba-hambamu yang ikhlas di dalam menuntut ilmu semata-mata mencari keredaanmu. Allahumma ja'alna minal ladina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma faqihna fid din, ya Allah, berikanlah kepada kami kepahaman tentang agamamu. Wa'allimna ta'wil, wahdina siratakal mustaqim, tunjukkan kami ke jalanmu yang lurus. Allahumma ja'alna min awliyaikal muttaqin wa hizbikal muflihin wa ibadikal salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samii'ul 'aliim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyah fid dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbil 'alamin. Amin. Mailah sama-sama kita melafazkan alhamdulillahi rabbil alamin kehadrat Allah, kerana dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, taufik hidayah kasih sayang Allah, rahmatnya jualah kita dapat bersama-sama pada malam ni, tuan-tuan. Alhamdulillah. Nah, baik tuan-tuan, jadi insya-Allah malam ni kita sambung pengajian fiqh kita, nah, bahagian ibadah kita ni sambung mengenai dengan perkara-perkara yang disunatkan untuk kita sujud sahwi, tuan-tuan, ya. Hari ini kita belajar perkara yang kelima, tuan-tuan, ya. Baik, sebelum kita nak masuk kepada pengajian, tuan-tuan, suka untuk saya peringatkan tuan-tuan sedikit, tuan-tuan, ya. Datang ilham ni, bila ada ilham kita kena sebut, tuan-tuan, ilham ni datang daripada Allah, tuan-tuan, gitu, ya. Baik, tuan-tuan, tentang solat lah, bila kita cerita tentang kitab solat ni, jadi saya nak sebut tentang solat. Tuan-tuan, saya nak sebut, kita ni tuan-tuan kena biasakan, lazimkan tuan-tuan, wajibkan diri kita tuan-tuan, solat ni kita bacaan kita jangan baca laju-laju tuan-tuan, ya. Kena biasakan, kita kalau dah terbiasa baca laju jangan tuan-tuan, ya. Dia tuan-tuan, bila kita ni baca kelangkabut, baca cepat-cepat tuan-tuan, ni saya sebut dengan tuan-tuan ni, tuan-tuan kena fokus lah. Maksud saya bukan fokus sekarang ni, nanti semayang nanti kena ingat yang saya sebut dan kemudian amalkan apa yang saya sebut. Tuan-tuan, ya, semayang ni tak boleh baca laju-laju. Nanti kita tak boleh nak dapatkan roh ayat tu. Sedangkan ibadah tu yang Allah nak tengok ialah khusyuk, tuan-tuan, ya. Yang Allah nak tengok ialah perhatian kita tentang apa yang kita baca dan perhatian kita tentang apa yang kita buat. Kita perhati, kita rokok ni apa maksud kita rokok. Kita baca ni kita nak dapat roh bacaan tu. Kalau tidak, semayang ni kosong, tuan-tuan, ya. Tuan-tuan, matalah sekalian, khusyuk ni tuan-tuan, kata ulama, bila manusia sudah hilang khusyuk hatinya kepada Allah, sudah hilang lebih separuh agama.
Tuan-tuan, ni agama ni hilang lebih separuh bila mana hamba-hamba Allah ni beramal tanpa ingat kepada Allah. Hilang lebih separuh agama. Maksudnya gerak zahir sahaja, tuan-tuan ya. Jadi tuan-tuan, semayang ni jalan untuk kita boleh perhatikan. Pertama, saya nak sebut dua perkara, tuan-tuan ya. Jangan baca laju-laju, tuan-tuan ya. Saya ni, tuan-tuan ya, saya ni lah, maknanya belajar dekat Arab tu sikit-sikit lah, tuan-tuan ya. Boleh tahu maksud, faham lah maksud tu, tuan-tuan nak. Saya ni pun ustaz mengajar tuan-tuan. Saya pun tak boleh baca laju. Kalau saya pun baca lambat-lambat, kita kena macam tu jugalah tuan-tuan. Maksud kalau tara saya pun baca lambat, kita kalau lagi laju macam mana? Tara saya yang boleh perhati bahasa Arab tu pun tak boleh baca laju. Maksudnya tara kita ni pun nak dapatkan perhatian kepada solat tu berpelan-pelan. Jadi kita yang mengikut guru ni maksudnya kena macam tu jugalah tuan-tuan kita lah. Jadi tuan-tuan, baca ni satu, biar lambat. Yang kedua, satu persatu. Jangan anggap kecil perkara ni tuan-tuan ni. Buat perkara ni kerana Allah. Dan saya nak sebut dengan tuan-tuan, bila kelangkabut ni syaitan. Ha, tuan-tuan tak? Baca laju-laju ni syaitan. Dan Allah Subhanahu dan Nabi SAW menyatakan, kelangkabut tu, kelangkelibut tu tuan-tuan tak? Penama resah, gelisah, nak cepat ni syaitan. Sebab tu tuan-tuan, berlaku apa? Jangan nak cepat-cepat, gelar-gelar tu syaitan. Dan kata Nabi SAW, bertenang-tenang, berlambat-lambat tu datang daripada Allah. Tuan-tuan ya. Ha, jadi kalau kita solat ni jangan laju-laju. Perlahankan bacaan kita. Tu satu saya nak sebut dengan tuan-tuan ya. Sebab kita nak dapatkan hati, tuan-tuan ya. Ha, jadi utama yang tu. Saya nak tuan-tuan belajar dengan saya ini bukan sekadar dapat hukum fiqah, tapi dapat hati dengan Allah nah. Tu yang paling penting. Sebab tu fiqah tak boleh fiqah saja, tasawuf kena ada sekali tuan-tuan ya. Nanti baca dalam semayang kena baca Bismillahirrahmanirrahim. Baca perlahan-lahan gitu. Nah, Alhamdulillahirrabbilalamin. Sebab kita nak dapatkan hubungan, hubungan dengan Allah tu. Ha, kita nak dapatkan yang tu. Yang kedua, dalam keadaan kita nak baca bacaan-bacaan semayang ni, tuan-tuan baca satu-satu. Tuan-tuan eh. Jangan maksudnya tak habis satu dah nak kedua dah. Kalau subhana rabbiyal azim, nanti insya-Allah nanti tuan-tuan kalau ikut saya semayang, kita baca perlahan-lahan, relax-relax je tuan-tuan, biar kita tenang dengan Allah. Tuan-tuan, kita ni tenang dengan Allah, Allah akan tenangkan kehidupan tuan-tuan. Percayalah cakap saya, tuan-tuan ya. Kita kelangkabut dengan Allah, nanti Allah kelangkabutkan kehidupan tuan-tuan ya. Ha, sebab tuan-tuan disebut oleh Nabi SAW dalam hadis kudusi tu, tuan-tuan kata Nabi, ihfazillaha yahfazka. Kamu jaga Allah, Allah jaga kamu. Kita jaga Allah, Allah jaga kita. Tuan-tuan gitu nah. Jadi hadis ni ulama kata maksudnya jaga Allah dalam semayang tu, jaga hubungan dengan Allah, jangan menjaga waktu semayang, menjaga hati dengan Allah. Kita jaga Allah sungguh-sungguh dalam hubungan kita, berhubung dengan dia tu, berzikir kita, semayang kita, Allah jagalah tuan-tuan dalam kehidupan kita tuan-tuan ya. Tapi hari ni kita ni sebut kita jaga kita tuan-tuan nak. Kita tak sebut kita jaga Allah. Tuan-tuan, kalau kita jaga kita, kalau Allah tak jaga kita, tak jadi apa-apa juga, tak ada faedah juga tuan-tuan nak. Hari ni manusia ni tuan-tuan tak nampak yang tu, dia sombong dengan Tuhan ha. Jadi dia jaga diri dia, sedangkan yang beri manfaat mudarat tu hanya Allah tuan-tuan nak. Jadi kita ni nak tak nak kena balik kepada Allah juga, sebab tak ada boleh beri pertolongan kepada kita melainkan hanya Allah tuan-tuan nak. Dah tahu dah Allah je boleh tolong kita, tak nak balik juga, tak nak bergantung kepada Allah juga, tu namanya apa tuan-tuan? Tu namanya sombong tuan-tuan nak. Dah tahu tak ada siapa boleh tolong kita, degil juga tuan-tuan nak. Maksudnya kalau nak jaga kita, nombor satu jaga Allah dulu tuan-tuan nak. Maksudnya kalau orang perempuan pakai ketat-ketat tuan-tuan nak, pakai seluar ketat-ketat, pakai baju ketat-ketat, lepas tu pakai mask, pakai sanitizer tuan-tuan nak, jaga penjarakan, Allah nak jaga ke tuan-tuan? Walaupun kita usaha macam tu, Allah nak jaga kita sedangkan kita sedang melawan Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan. Jadi kita kena jaga Allah. Jadi semayang ni insya-Allah, jaga Allah sungguh-sungguh dalam semayang. Berkat semayang kita yang baik dengan Allah ni, insya-Allah COVID pun tak nak datang kepada kita. COVID ni kenal tuan-tuan mana musuh Allah, mana kekasih Allah. Betul tak tuan-tuan? Dia kan makhluk Tuhan juga, dan dia juga dalam arahan perintah daripada Allah. Insya-Allah tuan-tuan gitu nah. Jadi nombor dua, semayang ni baca satu-satu.
Biar habis satu-satu nah. Kalau subhana rabbiyal ni kena kena amalkan tuan-tuan, baru kita dapat kesedapan dalam ibadah kita. Kalau tak, kita rasa ibadah kita ni buat-buat gitu je. Kita tak rasa kemanisan bersama dengan Allah tuan-tuan ya. Kalau kita baca tasbih tu, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, habis deh baru subhan. Ni jangan subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhan tak habis deh lagi. Dah nak cepat-cepat nak masuk subhana rabbiyal azim yang kedua tuan-tuan nak. Biar satu-satu. Kalau kita baca Al-Fatihah tu, alhamdulillahi rabbil alamin. Biasa satu habis selesai tuan-tuan. Ni kadang-kadang saya perhati ada di kalangan kita ni, bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaum, maliki yaum dah tuan-tuan. Tadi dengar bismillah, ar-rahman, maliki yaum tu dah. Punya laju dibaca tuan-tuan. Kelang kabutnya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tu tanda apa tuan-tuan tu? Tu tanda tak ada perasaan dengan Allah tu. Ha? Bila tak ada perasaan dengan Allah tu, yang baca macam tu tak menghayati, tak ada rasa nak lama-lama dengan Tuhan, nak cepat je tuan-tuan kita. Jadi kita kalau kita gitu dengan Allah, jangan kita tanya Allah kenapa hidup kita susah. Jangan kita tanya Allah kenapa hidup kita selalu Allah Subhanahu Wa Taala buat tak tenang. Tanyalah diri kita kenapa, apa yang kita buat kepada Tuhan, kita sendiri yang buat tak tenang dengan Allah, maka itulah balasan Allah dalam kehidupan kita. Bila berlaku kerosakan dalam kehidupan kita, jangan pernah tanya Allah. Tanyalah kita dengan Allah apa yang kita telah buat kepada Allah sehingga Allah balas kehidupan kita macam tu. Tuan-tuan nak bahagia tak kan? Nak bahagia kena jaga Allah. Itu jalan bahagia, hakiki jalan bahagia. Jaga Allah, Allah Subhanahu Wa Taala akan bahagikan kehidupan kita. Tinggalkan Allah, siaplah tuan-tuan kita. Jadi tuan-tuan nanti kita semayang baca perlahan. Bukan semayang saja, zikir pun sama. Zikir kadang laju amat tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Apa benda sebutnya tuan-tuan. Alhamdulillah. Jangan kita beramal ibadat ni sekadar adat. Faham tak tuan-tuan? Adat. Dah biasa ustaz tasbih setiap hari 5 kali. 5 kali semayang subhanallah dah biasa. Dah tak buat rasa lain macam lah. Jangan rasa lain macam tak buat. Jangan rasa nak kena buat sebab dah biasa buat. Kita buat ni nak cara reda Allah. Kena niat tu dulu. Sebab tu tuan-tuan ulama kata, Nabi SAW menyatakan, minta maaf bukan ulama, Nabi kata niyatul mu'minin, niat orang beriman tu khairum min a'maliha, lebih baik daripada amalnya. Sebab niat tu nombor satu tuan-tuan. Kena niat kita ni, maksudnya tujuan kita, adat dah biasa tak buat rasa macam tak sedap hati kan. Kita buat tu niat nombor satu subhanallah ni, kita tahu Allah sedang tengok kita sebut nama dia. Mana adab kita sebut nama dia? Subhanallah. Alah kita tak ada adab dengan dia, macam mana dia nak sayang kita? Ha, gitulah tuan-tuan kita. Jadi insya-Allah, tuan-tuan saya nampak hidup kita sebagai orang Islam ni, tiang kita semayang insya-Allah nah. Tiang agama kita semayang. Faman tarakaha faqad hadama ad-din. Barang siapa yang tak betul-betul buat semayang ni, dia telah meruntuhkan agama. Kita kata ada orang yang semayang yang laju-laju, orang yang tak semayang, dia kata mana dah saya runtuhkan agama. Tuan-tuan nak? Tuan-tuan, dia meruntuhkan agama tanpa dia sedar. Hari ni orang Yahudi, orang kafir tak takut kepada orang Islam, kenapa? Tiang agama sudah hancur. Tuan-tuan ya. Jadi kalau kita nak tegakkan agama ni, tuan-tuan kena tegakkan tiang tu dulu. Jadi hari ni saya nak tuan-tuan faham tentang perkara ni penting. InsyaAllah tuan-tuan tak perlu risau macam mana nak bagi Yahudi takut dengan aku, macam mana nak bagi orang kafir gerun dengan kita. Tak perlu risau, jaga semayang lah. Jaga semayang betul-betul, tegakkan agama, tegakkan iman kita dalam semayang, maka Allah sendiri yang kawal manusia, Allah akan buat orang kafir takut kepada kita pada hari ini. Tuan jaga sungguh-sungguh tuan. Jadi semayang tu yang saya nak suruh tuan-tuan perhatikan ialah bacaan tu lambat. Tuan-tuan belajar baca lambat lah. Nanti semayang sunat qabliyah isyak sekarang, cuba baca lambat-lambat. Bismillah. Jangan lambat sangat pula tuan-tuan. Jangan terlalu lambat pula. Kita baca ni tartil lah, tartil. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, warattil qur'ana tartila. Tartil adalah bacaan yang terbaik. Inilah kamu baca Quran dengan tartil. Tartil ni sederhana. Jangan baca hadar. Hadar ni laju. Bismillahirrahmanirrahim. Itu jangan. Kita kalau kabut, jangan baca tahqiq tuan-tuan. Tahqiq ni lambat sangat pula tuan-tuan. Bismillah. Tu jenuh tuan-tuan. Kalau semayang gitu jenuh nak ngabihnya tuan-tuan ya. Jadi tartil, tartil ni sederhana lah tuan-tuan ya. Jadi nanti kita cuba belajar untuk tenangkan jiwa kita dengan Allah, supaya kita asyik memerhati bacaan-bacaan tu, barulah kita semayang ni seronok tuan-tuan. Baru boleh 1000 rakaat, 6 rakaat tak rasa apa-apa dengan Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan ya. Habis tu ustaz, guru kami ustaz, guru saya mengajar tasawuf, hadis hafal banyak, semayang laju ustaz tu guru kami. Jangan ikut guru tuan-tuan ya.
Ada kadang-kadang kita ustaz-ustaz ni, ni ustaz semayang laju mengajar tafsir, mengajar apa. Tuan-tuan, ada perkara-perkaranya yang tak betul, tak betul lah. Tuan-tuan ya. Jangan di, saya nak sebut dengan tuan-tuan, agama ni bukan disandar dengan perbuatan orang. Agama ni disandar kepada perbuatan Nabi SAW. Bila mana perbuatan itu salah, walaupun dia seorang ustaz ke, seorang guru ke, tetap kita tak boleh ikut. Tuan-tuan nak, jangan disandarkan hujahnya begitu. Ustaz ni guru saya tengok dia tak tahu hafal Quran, hafal Quran, hadis ingat semayang laju je ustaz. Jadi tak ada apa-apa lah. Tak boleh pegang gitu tuan-tuan ya. Yang salah salah, walaupun dia hafal hadis 300 ribu hadis, semayang kelang kabut laju, tu tak boleh pegang. Yang hadis yang dia cerita betul, betul lah tuan-tuan ya. Yang salah tetap salah, yang betul kita katakan betul. Itu antara dia dengan Allah lah tuan-tuan ya. Kalau ikut Syekh Abdullah kata, orang yang lagi dekat kepada Allah, dia semakin tenang dengan Tuhan. Tu betul. Bukan semakin dekat kepada Allah, semakin laju, kelang kabut dan sebagainya. Itu tak betul. Itu nasihat saya. Sebab kita ni semayang bukan nak bawa zahir. Kita nak bawa hati dengan Allah. Itu perkara yang paling penting. Tuan-tuan ya. Tuan-tuan tahu apa perkara yang pertama yang Nabi SAW sebut dalam kepada kita umat ni tuan-tuan. Nabi kata umat aku di akhir zaman, benda pertama yang Allah ambil dalam hati kita apa tuan-tuan? Ni berlaku dah kita hari ni. Nabi SAW menyatakan perkara agama yang pertama akan hilang di akhir zaman ialah khusyuk dalam hati manusia kepada Allah. Benda ni Allah ambil pertama sekali tuan-tuan. Nah, sebab tu kata Abu Darda sahabat Nabi SAW, bila sampai zaman tu nanti, kita akan tengok masjid-masjid dipenuhi dengan hamba-hamba Allah yang solat, tapi hati mereka tak ada Tuhan. Abu Darda kata, sahabat Nabi kata, ya? Inilah zamannya yang manusia semahyang, tapi hati mereka tak ada perhatian kepada Allah. Ni agama yang Allah ambil mula-mula sekali tuan-tuan ya. Apa maksud Nabi cerita ni? Nabi nak cerita sampai masanya umat Nabi di akhir zaman, mereka tak mampu khusyuk lagi kepada Allah. Sebab apa? Dua perkara. Pertama, sebab hati manusia dah tak ada apa-apa perasaan dengan Allah. Maksudnya, di akhir zaman, Nabi nak cerita betapa matinya hati-hati umat dia. Sampaikan, dia semayang, hati dia tak boleh nak berjinak dengan Allah. Tak boleh nak khusyuk dengan Allah, sebab hati dia telah liar dengan dosa, maksiat dan sebagainya. Tuan-tuan. Nabi nak cerita akhir zaman, khusyuk hilang kerana hati manusia telah dipenuhi dengan selain daripada Allah. Banyak dah. Kita hari ni berlaku gitu dah, tuan-tuan. Jangan kita duduk dalam zaman tu. Dan minta maaf, jangan kita duduk dengan perangai tu tuan-tuan. Sifat yang Nabi SAW sebut. Yang kedua, maksud Nabi sebut ni, maksudnya umat Nabi di akhir zaman ni dah tak pandang penting lagi nilai hubungan khusyuk kepada Allah. Tak ada dah. Sebab hati masa tu dah asyik kepada dunia dan sebagainya. Jadi maksud hilang khusyuk tu dua maksud. Pertama, kerana hati manusia di akhir zaman sudah dipenuhi dengan hiburan, dosa, maksiat, sampai mereka tak mampu khusyuk kepada Allah. Yang kedua, memang manusia di akhir zaman dah tak fikir dah pentingnya hubungan dia dengan Allah. Roh ni tak fikir dah. Tuan-tuan, hari ni orang, aku dah zikir dah. Aku pergi haji 3-4 kali dah. Dia fikir pergi haji, dia pergi berapa rakaat dia buat. Tapi dia tak fikir bagaimana hati dia hidup dengan rakaat yang dia buat. Faham tak tuan-tuan? Dia tak fikir bagaimana haji tu sekali dia buat, dia balik dapat haji yang mabrur, tak fikir. Yang fikir, aku dah pergi 10 kali dah aku pergi. Tarawih 20 rakaat aku buat. Dia kira rakaat banyak. Dia tak kira dah hati dia dengan Allah bagaimana. Maksudnya manusia di akhir zaman dah tak pandang penting dah benda tu. Ni lah maksudnya yang Nabi SAW kata, ghuraba ni, orang-orang asing ni, fatuba, fatuba, fatuba lil ghuraba. Beruntunglah, beruntunglah, beruntunglah bagi orang yang mengasingkan diri. Maksudnya orang asing ni, mereka sentiasa jaga hati dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Gitu tuan ya. Jadi mudah-mudahan kita tidak masuk golongan-golongan gitu. Maksudnya ya. Mena masuk kita balik tuan-tuan. Tu mukadimah tu penting tu. InsyaAllah je kat mana nanti kita kita ambil bab ke-6 ni, kita talaki bacaan Fatihah lah. Kita talaki bacaan. Sebab saya fikir kita mengaji hukum hakam ni banyak dah. Tapi saya tengok bacaan kita pun masih banyak tak betul tu. Nah, nanti kita talaki juga bacaan surah insyaAllah nah. Wadduha sampai annah tu saya akan sebut satu-satu panjang pendeknya. Kita kata mengaji kitab kan, jaga bab hati, jaga bab hukum, rokok dan sebagainya, tiba-tiba bacaan kantor itu nah. Bacaan pun tak cantik. Jadi yang tu pun nak kena berbetulkan tu. Kalau bacaan tak betul, tak sah juga semayang kita. Masalah juga insyaAllah nah tuan-tuan ni, kita akan berbetulkan. Kita buat kelas Quran sikit lah. Saya rasa tu penting tu, sebab nanti masuk kubur tu, tu antara perkara yang akan menolong kita, yang ni Al-Quran ya. Nanti kita akan buat lah habis tajuk ni tuan-tuan ya. Habis tajuk bab sujud sahwi ni. Baik tuan-tuan, perkara sunat
Yang perkara yang seterusnya yang sunat kita melakukan sujud sahwi nombor 5. Benar ya? Dalam kitab nombor 5. Baik, dan demikian lagi jikalau syak ia. Ha, ni maknanya kalau berlaku perkara ni kepada kita, sunatlah kita sujud sahwi, tuan-tuan, sama ada seorang ataupun berimam, tuan-tuan. Ya? Syak ia adakah sembahyang 3 rakaat atau 4 rakaat? Ha, tuan-tuan ya, maknanya kita ni tengah-tengah sembahyang duk syak. Ai, aku ni 3 ke 4, tuan-tuan. Pernah tak berlaku? Eh, banyak kali berlaku, tuan-tuan. Kena nak kejar-kejar kelang kabun, ah tu yang lupa rakaat tu, tuan-tuan ya. Tak ingat aku ni 3 rakaat ke 4 rakaat ke? Kan 4 ke 5, tuan-tuan. Kalau jadi gitu nak ambil mana? Ha, tuan-tuan. Maka wajib ia datangkan serakaat lagi. Ha, tuan-tuan. Kalau dia ragu-ragu, 3 ke 4? 3 ke 4, tuan-tuan. Dalam keadaan itu wajib kena tambah satu lagi rakaat. Kerana asalnya ketiadaan ia mengerjakan dia dan sunat ia sujud sahwi. Begini tuan-tuan. Mudah je tuan-tuan rakaat ni ya. Perkara kelima ni mudah je. Kalau tuan-tuan ragu-ragu dengan rakaat, tuan-tuan, ulama fiqah kita sebut, tuan-tuan ambil yang paling kurang. Ha, 2 ke 3 aku ni? Ha, kurang apa? Sebab 3 tu confirm-confirm belum buat. 2 tu memang asal. Tuan-tuan ragu-ragu, aku ni dah ada wuduk ke tak ada wuduk? Dia tuan-tuan ambil yang asal. Aku ni ada wuduk ke tak ada? Dah ambil ke belum? Asal ada wuduk ke tak ada wuduk kita? Kita memang asal tak ada wuduk. Ambil yang tak ada wuduk. Ambil yang asal. 2 ke 3? 2 ke 3? Jadi 2 tu memang confirm lah kita dah buat. 3 tu yang ragu-ragu. Jadi ambil 2. Ambil yang kita memang asalnya 2. 3 ni yang kita ragu-ragu. Ambil yang yakin 2. 2 2 tu memang kita dah buat dah. Cuma kita ragu-ragu 2, 3, 2 tu ambil 2. Ambil paling sikit. Ambil yang asal lah. Tuan-tuan ya. Aku ni 4 ke 5? 4, ambil 4 lah. 1 ke 2? Takkan rakaat 1 pun dah lupa tuan-tuan. Melampau tuan-tuan. Biasanya rakaat ketiga ke 4 tu yang kita lupanya. Ya. Jadi ambil yang paling sedikit tuan-tuan. Baik, kalau dah ambil 2, kemudian kemudian kita ragu-ragu tadi tu, kita sunat sujud sahwi. Faham? Tuan-tuan, ya? Kita ragu-ragu tu, ambil paling sedikit, habis semayang nanti, sebelum bagi salam, sujud sahwi. Sujud sahwi sunat. Kalau tak sujud sahwi, apa tuan-tuan? Tak sujud sahwi, rugi ya? Gitulah tuan-tuan. Jangan kata tak ada apa-apa lah ustaz. Jangan tuan-tuan ya. Sunat ni, buat dapat pahala, tak buat rugi. Ha, jangan tak buat tak ada apa-apa lah ustaz. Ha, jangan cakap gitu. Rugi di akhirat kelak. Tuan-tuan nak sujud sahwi kan sujud kepada Allah, hampir dengan Allah. Dapat pahala. Ha, sujud juga lah. Tuan-tuan. Dan jika hilang syaknya itu dahulu daripada salamnya. Ha, tuan-tuan. Adalah ia rakaat yang keempatnya sekalipun kerana taradud berbelah-belah bahagi pada lebihnya. Baik tuan-tuan. Dia duduk ragu-ragu tadi tu. Sebelum bagi salam, hilang ragu-ragu dia. Eh, aku yakin dah betul dah aku buat ni. Betul dah. Sebelum nak bagi salam tu, keraguan dia 2-3-2-3 tu, dia dah yakin dah. Tetap sunat sujud sahwi juga. Ha, walaupun dalam keadaan nak bagi salam tu, dah yakin dah. Tetap sunat sujud sahwi juga. Ha, faham tuan-tuan ya? Ha, selesailah. Masalah ni selesai tuan-tuan ya? Baik, selesai tuan. Kita masuk nombor 6 tuan-tuan kita. Baik tuan-tuan, dia masalah sedikit saya apa nak timbulkan isu kan tuan-tuan ya. Contoh tuan-tuan ya. Ada makmum yang datang lambat, masbuk. Ya. Katalah dia datang rakaat keempat. Dia datang rakaat keempat lah. Imam ni tadi dia ada masalah tentang lupa tahiyat awal. Lupa tahiyat awal. Imam ya. Ha, jadi imam ni tahiyat awal dia lupa, dia bangun terus lah. Bila dia bangun terus selesai, dia tak buat tahiyat awal lah. Sebab dia lupa dan jemaah pun memang kena wajib ikut imam berdiri. Kan saya dah cerita yang minggu lepas, jangan pula kita duduk. Kalau kita duduk memang batal semayang kita tuan-tuan ya. Kalau imam dah berdiri, kita memang wajib berdiri. Ini nombor 6 ni dia akan cerita bab tu. Ha? Baik, jadi dia kena sujud sahwi lah imam ni. Sebab rakaat kedua tadi dia lupa ya? Baik, jadi yang makmum datang rakaat keempat, dia tahu tak isu ni? Dia datang rakaat keempat tu, dia mana tahu? Faham tak saya kata ni? Sebab saya nak cerita dengan tuan-tuan, imam yang melakukan kesalahan itu yang disunatkan sujud sahwi sebab dia lupa tahiyat awal kan? Ha, itu rakaat kedua. Jadi makmum yang datang rakaat keempat ni, dia tak tahu cerita ni, tak tahu cerita tuan-tuan. Jadi dia masuk rakaat keempat, masuk, jadi dia baru rakaat satu lah. Dia kena ganti 3 rakaat lagi sebab dia datang rakaat keempat. Baik.
Imam nanti dia sujud sahwi lah. Ha, sebab dia salah rakaat kedua tadi. Baik, makmum ni tuan-tuan wajib tak sujud sahwi. Ha, sebab dia tak bersama tu. Masa imam duk salah buat tu, dia belum semayang lagi tu. Yang ada ramai-ramai yang dan sama dengan imam tu, ha, memanglah kena sujud sahwi. Tuan-tuan, imam kalau sujud sahwi, makmum wah, wajib sujud sahwi. Imam Nawawi sebut. Kalau imam sujud sahwi, kita tak sujud sahwi, batal semayang kita. Tak boleh. Imam sujud sahwi, hukum makmum wajib sujud sahwi. Baik, jadi kalau yang datang rakaat keempat tadi, tengok-tengok imam sujud sahwi. Eh, apa hal imam sujud sahwi tu? Ada itu berlaku dekat Pasir Putih, tuan-tuan nak. Jemaah ni dia kata dengan saya, "Ustaz, saya tak sujud sahwi." Kenapa? Dia kata, "Bukan salah saya." Dia kata, "Bukan salah saya, buat apa saya nak sujud sahwi?" Tuan-tuan nak. Ah, ni tak betul, tuan-tuan ya. Bila kita ikut imam, segala kesalahan imam ditanggung oleh makmum. Faham tak? Sebab ikut dia dah dia salah, ya? Semua kesalahan tu ditanggung oleh kita walaupun itu bukan yang kita buat, tuan-tuan ya. Baik, jadi kalau imam sujud, kita kena sujud lah, bukan salah kita. Baik, yang rakaat keempat tadi, ada orang tak faham, dia tak sujud sahwi, dia kata bukan salah saya, tuan-tuan ya. Tak betul. Rakaat keempat dia macam wajib juga, faham tak? Wajib juga ya? Dia tengok imam sujud sahwi, kenapa imam sujud lah? Sujud juga atau saya tanya, sebab kita tak tahu, tuan-tuan ya. Sujud sahwi juga wajib, dia sujud sahwi. Kalau dia tak sujud sahwi, batal lah rakaat dia tu, batal semayang, dia kena semayang balik. Ha, faham tuan-tuan ya? Itu sedikit isu yang saya sebutkan. Habis. Itu nombor 5 tu. Kalau imam tak sujud sahwi, kan kesalahan imam tadi, kesalahan dia, kesalahan makmum belaka. Mana? Imam dia tak sujud sahwi, dia bagi salam. Kita sunat tak sujud sahwi, makmum sunat. Kita sujud sahwi. Imam assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum, kita pun terus sujud. Kita jangan bagi salam lagi. Nah, faham tuan-tuan ya? Sujud terus. Kemudian kita duduk antara duduk sujud balik dua kali, kemudian kita bagi salam tuan-tuan ya. Itu tetap sunat. Tak buat rugi tuan-tuan kita. Imam dia tengok, kenapa makmum sujud? Oh, aku lupa. Aku tadi tinggal tahiyat. Dia tengok makmum sujud, dia pun terus sujud balik. Walaupun dia dah bagi salam lah, dia lupa nak sujud sahwi kan. Ha, dia pun sujud balik. Sujud balik. Tapi ketika itu dia dengan makmum dah putus dah. Dah tak ada lah. Sujud balik, kemudian bagi salam semula. Jangan tak bagi salam pula. Bagi salam kali yang kedua. Ha, gitu tuan ya. Selesai tuan-tuan. Baik, nombor 6. Ha, ni nombor 6 ni panjang ni tuan-tuan ni. Tuan-tuan tengok nombor 6 ni. Ini masalah yang halus. Ha, ni masalah yang halus. Masalah yang jarang-jarang berlaku kepada kita. Tuan-tuan ni nombor 6 ni panjang sampai muka surat 10 tu. Ha, panjang dia punya bahasan. Yang ni tuan-tuan, nombor 6 ni tuan-tuan kena buat stroke-stroke. Ha. Saya baca tuan-tuan buat titik-titik. Kalau tak, dia tak faham nak baca. Nah. Baik tuan-tuan. Dan demikian lagi sunat sujud sahwi, jikalau ia tinggalkan tasyahud awal. Nah, tasyahud awalnya sunat abad, tuan-tuan ya. Jadi bila tinggal sunat sujud sahwi, tuan-tuan ya. Tinggal sujud tinggal tasyahud awal, tahiyat awal tu, maka sunat sujud sahwi. Baik, tuan-tuan tengok nah. Ha, ni bahasan ni agak halus. Ni yang jangan-jangan berlaku ni, yang kadang-kadang kita lupa ni kat sini tuan-tuan ya. Okay, baik. Maka berdiri ia sebelum lagi betul, dia berdiri, dia dah lupa tahiyat awal tuan, dia berdiri tapi belum betul lagi. Belum lagi betul sekira-kira sampai ia kepada had rukuknya. Maksudnya dia dah berdiri sampai tahap had rukuk dah. Rukuk ni tekat ni kan. Dia duduk, dia bangun, sampai dia bangun tu dah sampai tahap had rukuk dah. Faham tak? Had rukuk setakat tu, setakat tengah tu dia dah bangun dah. Dan lebih lagi, dah naik ke atas dah. Had rukuk tu dah lebih sikit dah. Dah sampai-sampai tahap nak berdiri dah lah. Ha, tuan-tuan ya. Yang membadai pada qiyam. Ha, ni yang pertama. Stroke situ. Ha, tuan-tuan, begini. Sujud sahwi ni pada tasyahud awal, sunat tuan-tuan laksanakan sujud sahwi sekiranya tuan-tuan sudah bangun melebihi tahap rokok. Faham tak? Tuan-tuan bangun, dah melebihi tahap rokok, tuan-tuan turun balik untuk tahiyat awal. Dah lebih ya? Lebih dah. Saya cerita lebih tau. Baik, sebelum lebih lah senang. Sebelum lebih lagi. Kalau ada orang baru dia terangkat punggung ni kan, dia pun teringat, duduk balik. Yang tu tak sunat sujud sahwi. Ha, tak sunat sujud sahwi. Dia bangun, dah sampai tahap rukuk dan ke atas. Kalau dia baru bangun, nak sampai tahap rukuk, belum tahap rukuk lagi, tak sunat sujud sahwi lagi. Tapi kalau dah sampai tahap rukuk, dah nak berdiri betul dah, dah naik atas sikit dah,
Kemudian aku ni tahiyat awal belum buat lagi, turun balik. Walaupun dia turun balik, tetap sunat sujud sahwi. Faham? Allah minta maaf, saya ingat jom macam bodoh-bodoh, macam sekolah gendoh, faham-faham, minta maaf, dah biasa gitu. Jadi maknanya bila dah tahap rukuk ke atas, turun balik, maka tahiyat awal pun kena buat, sujud sahwi pun kena buat. Buat dua-dua. Sebab apa ustaz? Sebab dia dah lupa dia tu dah jauh. Otak dia tu lupa tu tentang semayang tu, lalai dia tu dah banyak. Bila dah banyak, tetap kena ganti dengan sujud sahwi. Sujud sahwi ni kenapa tuan? Kerana kita nak menampung kelupaan kita dengan Allah. Berdosa kita dengan Tuhan ni, kita malu sujud kepada Allah, puji Allah. Sebab kita ni lupa tentang kita. Itu dia sebut dalam kitab ni. Baik, sampai bila ustaz? Sampai tuan-tuan nak berdiri tu. Kalau tuan-tuan dah berdiri, berdiri ni tuan-tuan, kita tahiyat awal kan, kita dah berdiri tegak. Tegak ni sekira-kira tuan-tuan belum lagi tegak dengan sempurna, boleh turun lagi. Boleh lah. Dah berdiri ni rakaat ketiga lah. Berdiri, aku belum tahiyat, turun cepat boleh. Tapi kalau tuan-tuan dah berdiri, dah tomak ninah, dah tegak dan ada tomak ninah, berdiri tegak dan sempurna dah, tangan duduk sini dah, sekadar subhanallah dah, dah tetap badan dah, tak ada goyang-goyang dah, tomak ninah, haram turun. Jangan turun lagi lah. Yang tu sujud sahwi je lah. Tahiyat awal jangan dibuat lagi. Kalau turun tahiyat awal, batal sembahyang. Faham tak? Jadi imam ni nanti kalau dia berdiri, dah tegak gitu, tegak je lah. Kita makmum, tegak. Jangan pulak kita at-tahiyah sorang-sorang kat bawah tu. Tahiyat awal. Faham tak tuan-tuan? Kalau kita at-tahiyah juga, batal sembahyang kita. Bukan batal jemaah tu. Semayang tu batal, tuan-tuan kena ulang balik semayang tu. Dan itu yang kita nak kena tahu, hukum hakam ikut semayang imam makmum ni nak kena tahu juga. Kalau lupa ustaz, lupa hukum, tak ingatan, duk baca tahiyat awal sorang-sorang, tak batal. Faham tak? Kalau terlupa, tak batal, dimaafkan. Sebab ini di masalah, di antara masalah-masalah yang halus dalam masalah semayang, kata ulama, Ustaz Zahid tu kata, dimaafkan. Sebab kadang-kadang kita pun lupa, aku ni nak berdiri ke, nak tahiyat awal, nak berdiri ke tahiyat awal, kita pun tahiyat awal je lah. Kita tak ingat, tak ingat hukum yang kita kena wajib berdiri bersama dengan imam. Gitu tu. Habis tu ustaz, semayang saya rasa tak sempurna lah ustaz, tahiyat awal saya tinggal, kemudian ganti dengan sujud sahwi, rugi lah. Boleh tak saya semayang balik tuan-tuan? Kita ni dah semayang isyak lah, ikut imam tadi kan. Imam pergi lupa pula kan, kita makmum marah, apa lah imam pergi lupa kan, sampai tak, aku tak boleh nak baca tahiyat awal. Habis semayang isyak sekarang, nak semayang balik sebab tak puas hati, boleh tak tuan-tuan? Semayang sebab tak puas hati, boleh tak? Tak boleh, haram. Tu nak kena tahu hukum tu nak lah. Dipanggil i'adah solah lah. Ulang semayang tak boleh. Sebab semayang ni dalam Al-Quran dikatakan, Allah SWT berfirman, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Semayang ni telah ditetapkan oleh Allah satu satu fardu sahaja dalam satu waktu. Tuan-tuan ya. Kalau tuan-tuan nak ulang semayang atas sebab tak sempurna semayang tadi, atas sebab tak khusyuk, haram. Tak boleh buat dua kali fardu dalam satu waktu. Haram. Faham tak? Tak khusyuk lah ustaz, cuma nak semayang balik. Tak boleh. Sebab tu tuan-tuan, bila kita semayang, buat yang paling terbaik. Sebab itu sahaja peluang Allah beri kepada kita. Faham tak tuan-tuan? Habis tu ustaz, macam mana saya tak khusyuk tadi? Itu yang datang semayang sunat tu. Tu yang mari semayang sunat. Semayang sunat, ba'diyah, semayang 4 rakaat, tampung balik fardu yang banyak, tak khusyuk tadi. Tu yang datang istighfar, tu yang datang zikir lepas semayang tu. Itu semua menampung kembali. Faham tuan-tuan ya? Jadi yang dah kurang-kurang lah, tak boleh buat kali yang kedua. Dipanggil i'adah solah. Betul ya? I'adah solah ni boleh sekali sahaja. Kalau ada jemaah datang belakang, kita nak tolong jemaah tu, tu boleh. Seorang datang, kita nak tolong supaya dapat jemaah seorang belakang tu, kita ulang balik maghrib ke isyak kan. Ji baru datang, baru datang seorang. Tak apa, saya semayang belakang haji. Tu boleh. Untuk dapatkan pahala jemaah sekali je boleh. Datang kau pergi pulak tuan-tuan. Sampai 3-4 jemaah dia pergi ikut, tu tak boleh. Dia sekali. Dah sekali sahaja. Faham tuan-tuan? Jadi bila Allah dah izin kita semayang, itulah semayang yang sekali yang perlu kita buat yang sebaik mungkin di sisi Allah gitu kan. Baik. Atau ia tinggalkan kunut. Sama tu tuan-tuan. Maknanya perbahasan ni sama. Maka kembali ia, ni tadi tasyahud awal, yang ni cerita kunut pula. Kunut subuh tuan-tuan.
Sunat kunut subuh ni dalam mazhab Syafi'i sunat muakkad dan sunat dilaksanakan setiap waktu subuh. Jadi tinggalkan kunut, maknanya kunut ditinggalkan, maka kembali ia sebelum sempurna sujudnya. Sama tu ni. Seperti belum lagi ia menghantarkan dahinya ke tempat sujud. Dia belum turun sampai tempat sujud. Dahinya tak sampai ke tempat sujud lagi, tuan-tuan ya. Maka sunat sujud sahwi pada segala surah gambaran yang tersebut itu jikalau dengan lupanya atau jahilnya. Maknanya tuan-tuan, walaupun kunut tadi dia lupa ataupun dia sengaja tinggal sekalipun, maknanya dia tetap sunat sujud sahwi kalau dia turun ke bawah tu sebelum dia sampai kepada betul-betul sujud. Maknanya kunut ni kalau tuan-tuan baru turun sikit tak perlulah sujud sahwi. Tapi kalau kita dah turun tahap rokok kan, rokat kedua ni kita dah turun tahap rokok dan ke bawah dah, masa tu sunat sujud sahwi dan sunat juga doa kunut, dua-dua sunat kena buat. Tapi kalau dah sujud badan kita tujuh anggota sujud ni dah lekat dah, jangan bangun lagi. Sebab bila kita dah buat perkara yang rukun, sujud ni rukun tak tuan-tuan? Rukun. Maka tak boleh meninggalkan rukun untuk balik kepada sunat. Sebab rukun dengan sunat, rukun lebih besar nilainya. Rukun adalah wajib, sunat-sunat lah. Jadi dah buat wajib, tak boleh balik kepada sunat. Sebab sunat ni kecil. Gitu tuan-tuan ya. Faham tak tuan-tuan? Selesai lah tuan-tuan. Ada nak tanya lah? Tentang bab tu. Tak ada apa-apa lah tu. Baik. Dan jika kembali ni tuan-tuan, ni masalah imam makmum ya, tuan, ya. Dan jika kembali ia kepada kunut atau kepada tasyahud awal padahal sudah hampir kepada qiyamnya atau hampir kepada sujud dan kunut, batallah semayang jika sengaja ia meninggalkan keduanya. Tuan-tuan ya. Jadi kalau kitab tuan-tuan tu kalau baca tu ini bahasa lama, memang kita nak kena baca satu-satu tuan-tuan kita. Baik, maknanya kalau ni saya cerita dengan tuan-tuan dah tadi, tasyahud awal ni kalau dah berdiri turun balik batal. Kalau kunut dah sujud dah tetap dah, bangun balik batal tuan-tuan. Katalah tuan-tuan ni kunut kan, lupa kunut dah sujud dah, tiba tu ingat aku belum kunut ni, bangun balik tuan-tuan. Tak ingat hukum, tak ingat hukum. Ustaz Isyam ajar itu macam mana? Tak ingat dah. Buat je lah kunut kan. Dalam keadaan terlupa, maka dimaafkan. Sebab kita terlupa lah. Terlupa tak apa. Tuan-tuan ya, dimaafkan. Sebab benda ni bukan selalu berlaku kan. Jadi kita kadang-kadang tak ingat hukum. Ustaz Isyam ajar itu macam mana? Tak ingat lah. Buat dalam keadaan terlupa, dimaafkan. Tetapi sunat sujud sahwi jika belum lagi bangunnya berdiri. Ini saya cerita dengan tuan-tuan ni. Jika yang meninggalkan tasyahud awal sampai kepada had rukuk atau turunnya pada yang meninggalkan kunut kerana sedikit perbuatannya, tuan-tuan ya. Sama tadi saya cerita dengan tuan-tuan, samalah tuan-tuan ya. Baik tuan-tuan, ni cerita masalah imam makmum. Ni kalau imam buat perkara tu, makmum buat apa, imam buat perkara ni macam mana makmum dalam menghadapi perkara ni tuan-tuan ya. Ni perkara ni maknanya mungkin jarang-jarang kita apa, jarang-jarang kita nak ingat perkara ni tuan-tuan, sebab dia memang kadang-kadang mengelirukan, dia mengelirukan perkara ni tuan-tuan. Ini kena perhati elok ya. Baik, maka segala surah yang tersebut itu jika imam atau orang sembahyang sendirinya, tu yang cerita dari tu, kalau imam dan orang yang sembahyang sendiri, makmum macam mana makmum? Ni cerita makmum ni lain tuan-tuan, lain sikit tuan-tuan ya. Yang ni kena perhati betul-betul ya. Maka jikalau yang semayang itu makmum, ini cerita makmum ni tuan-tuan, maka tiada tafsir lagi, tidak perlu dihuraikan lebih detail lagi tuan-tuan. Hanya wajib ia kembali mengikut imamnya pada barang yang tempat imamnya tuan-tuan kita. Baik, katalah gini tuan-tuan ya, katalah imam dengan makmum lah, satu isu, satu masalah. Tahiyat awal, contoh tahiyat awal, nanti doa kunut pun sama lah, kiaskan saja lah. Tahiyat awal, kalau imam ni dia lupa tahiyat awal, dia bangun kan, dia pun daripada rakaat kedua tadi dia terus naik rakaat ketiga, tengok. Dan makmum pun lupa juga, makmum pun tak ingat juga, dia pun naik sama dengan imam juga. Ada makmum-makmum jadi laroh, makmum jadi khayal sama-sama dengan imam. Jadi imam naik rakaat ketiga, dia pun naik juga, tengok. Jadi bila imam dah naik ke atas, dia pun dah naik ke atas, imam turun balik. Syarat tadi imam tu maknanya tidak sempurna berdiri lagi lah kan, dia pun teringat, dia pun turun balik. Makmum yang ingat turun wajib juga. Jadi makmum wajib turun bersama dengan imam balik lah. Tu yang dia kata tak ada tafsir tu.
Maksudnya wajib kembali ikut imam lah. Jangan pula aku dah berdiri ni, aku seorang berdiri sudahlah nak turun malu. Tu nah. Tak boleh lah. Jadi kena turun semula ikut keadaan imam tu tuan kita. Bunyi dah. Cukup sekadar itulah. Nak tanya ke? Kalau imam kalau Imam baru. Wajib ikut imam balik. Dia sebab gini. Sebab kedudukan makmum ni sentiasa bersama dengan kedudukan imam. Kesalahan makmum seorang dia, dia tanggung oleh imam. Dia tanggung oleh imam, maka dia kena bersama dengan imam. Bacaan Fatihah dia ditanggung oleh imam. Kesalahan dia pun kena, dia tak boleh seorang-seorang terkeluar, tuan-tuan tak seorang-seorang tercacang berdiri, orang lain sebut duduk kan. Tak boleh jadi gitu. Jadi pecah gitu tak boleh. Makmum ni senang je masalah dia, sentiasa balik ikut imam, balik ikut imam, balik ikut imam. Walau macam mana keadaan sekalipun, dia wajib kena sentiasa bersama dengan imam. Sebab tu kalau imam sujud sahwi pun, dia wajib kena sujud sahwi. Sebab dia taat dengan imam ni 100%. Tak ada tafsil dah. Tak perlu nak dihurai-hurai dah. Imam, makmum, kewajipan dia mengikut imam dalam semua keadaan sekalipun. Gitu tuan-tuan ya. Nanti kita syarah lagi lah tuan-tuan ni, perkara ni perlukan bahasan yang tumpuan yang lebih kepada perkara ni tuan-tuan ya. Saya tengok tuan-tuan pun dah blur dah tu. Dah kot-kot bulu kening dah. Duk ulang-ulang benda tu tuan-tuan ya. Baik, insyaAllah tuan-tuan ya. Sekadar tu lah perkongsian kita pada malam ni. Kita akan bertemu pada kuliah yang akan datang, cerita bagaimana pula tuan-tuan isunya. Kalau katalah imam ni dah tegak dah. Dia dah tegak dah. Kan dia dah, imam dah tegak ni, dah duduk gini dah, rakaat ketiga tu tegak dah, dia pun teringat dia turun balik, makmum dah tegak juga, adakah makmum wajib turun? Ketika itu tak wajib. Itulah yang kisah. Sebab ketika tu imam dah buat salah, makmum ni dia wajib ikut imam selagi mana imam ni betul. Tapi bila imam ni dah salah, tak boleh ikut dah. Maksudnya imam ni kalau dia nak naik rakaat kelima kan, makmum boleh ikut tak? Tak boleh. Sebab imam dah buat salah, makmum tak wajib ikut imam ketika mana dia telah terkeluar daripada syarak lah. Dia dah naik rakaat kelima, maka tak boleh. Baik, tahiyat awal tadi dah bertegak diri dah. Dalam hukum, bila tegak diri, imam tak boleh turun dah. Sebab dah tegak kan. Baik, kita pun dah tegak, dia pergi turun, itu imam makmum tak boleh turun. Maksud tu makmum semua pakat kena berdiri belaka, biar imam seorang-seorang baca tahiyat awal. Faham tak? Nanti kita akan cerita pada kuliah akan datang. Habis tu imam batal sembahyang ke? Tak, sebab dia lupa. Ni disebut dalam kitab ni balik. Imam dia lupa, dia tak ingat hukum, dia tak ingat macam mana nak buat ni. Dia tengok makmum berdiri, dia pun confirm macam mana. Lantak lah, aku tahiyat awal je lah. Tapi makmum yang tahu, kena tegak semua. Tak boleh turun sebab perbuatan imam turun tu salah. Imam sepatutnya bila dah tegak, boleh turun tak? Tak boleh dah. Tapi dia kita pun. Jadi kita jangan ikutlah kesalahan tu. Benda yang salah tak boleh ikut. Tapi kalau makmum tadi tu salah seorang-seorang dia, dia salah, memang dia salah. Jadi kena kembali kepada imam balik lah. Gitu tuan-tuan. Sekadar tu lah perkongsian kita pada malam ni tuan-tuan ya. Jadi mudah-mudahan Allah merahmati kita. Yang paling penting adalah hati dengan Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah tuan-tuan ya. Jadi insyaAllah sama-samalah usaha sentiasa hidupkan hati dengan Tuhan kita, ke mana kita beramal ibadat, hati itulah yang penting, yang sentiasa kita nak bawa kepada Allah. Nanti kita semayang sunat ba'di qoblah isyak ni tuan-tuan, buat tadi baca perlahan-lahan, hati betul-betul baca satu-satu. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim. Berhenti sikit-sikit, jangan perempuan, jangan insyaAllah. Mudah-mudahan Allah beri kita ketenangan jiwa insyaAllah tuan-tuan, segala yang baik semua Allah punya tuan-tuan ya. Segala kelemahan diri daripada saya sendiri, mudah-mudahan Allah rahmati dan sentiasa membaiki kehidupan kita insyaAllah tuan-tuan ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah.